Hari ini kita mendengar laporan daripada Kerajaan Pulau Pinang dan di atas nasihat dan penilaian risiko yang dilaksanakan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, sidang khas hari ini bersetuju untuk melanjutkan PKPD di penjara seberamperai dan kuartus perumahan penjara seberamperai Pulau Pinang selama 14 hari lagi bermula daripada 19 November 2020 sehingga 2 Disember 2020.